Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam keluarga Malaysia. Nama saya Cikgu Khairul Iqmal bin Rosli. Saya merupakan seorang guru cemerlang yang kini berkhidmat di Sekolah Kebangsaan Pokok Sena Kepala Batas Pulau Pinang. Pada hari ini, saya akan berkongsi kajian tindakan saya yang bertajuk pemikiran reka bentuk dalam subjek bahasa Melayu. Tuan-tuan dan puan-puan, terlebih dahulu mari saya ilhamkan pemikiran anda dengan apa itu pemikiran reka bentuk. Pemikiran reka bentuk atau dalam bahasa Inggeris design thinking adalah proses yang terbaik untuk mengenal pasti strategi, kaedah atau pendekatan yang sesuai untuk menyelesaikan masalah. Amalan terbaik ini juga boleh ditafsir sebagai pendekatan pembelajaran berasaskan masalah atau problem based learning. Tuan-tuan dan puan-puan, amalan terbaik ini juga amat sesuai digunakan dalam subjek STEM iaitu sains dan matematik. Jadi, untuk meningkatkan pemahaman anak-anak murid saya berkaitan dengan STEM maka itu saya menggunakan subjek bahasa Melayu sebagai host untuk subjek STEM di mana ini merupakan satu pendekatan yang pertama digunakan dalam negara ini untuk mempromosikan subjek STEM dalam negara kita Tuan-tuan dan puan-puan mengapa saya menggunakan pendekatan ini yang pertama Sejak STEM diwujudkan dalam negara kita, saya lihat ramai ataupun banyak anak-anak murid kita amat minat dengan projek yang telah dilaksanakan dalam STEM. Dan ini menjadi semangat inquiry untuk anak-anak untuk belajar dengan lebih mendalam mengenai subjek STEM. Dan oleh itu, saya menggunakan satu pendekatan yang terbaik untuk memastikan murid-murid minat dalam subjek Bahasa Melayu dan saya mengaitkan dengan subjek yang terkandung dalam elemen stem. Seterusnya juga, saya ingin memperkenalkan realistic learning ataupun pembelajaran yang nyata dalam subjek bahasa Melayu. Ini kerana sekiranya kita lihat dalam subjek bahasa Melayu hanyalah guru menerangkan semata-mata dan murid akan mengingat apa yang telah diterangkan oleh guru. Ini merupakan satu pembelajaran yang agak membosankan dan pembelajaran tradisional ini perlu diubah. Oleh itu, pembelajaran yang nyata dalam subjek Bahasa Melayu merupakan satu elemen terbaik untuk membantu anak murid kita. Seterusnya, saya ingin mencungkil dan juga untuk menarik minat murid dan juga perhatian mereka dalam subjek Bahasa Melayu dan akhir sekali, mengapa saya memperkenalkan pendekatan ini? Kerana pendekatan ini merupakan sesuatu yang baru dalam subjek Bahasa Melayu seperti yang saya terangkan sebentar tadi di mana kaedah dan juga pendekatan ini merupakan kaedah yang pertama di mana subjek bahasa Melayu menjadi subjek host untuk elemen stem. Seterusnya, tuan-tuan dan puan-puan, mari kita lihat prosedur bagaimana untuk melaksanakan pendekatan ini. Yang pertama, sewaktu di dalam kelas, murid akan bermula dengan perasaan. Perasaan ini bermaksud berdasarkan isu atau masalah yang mengganggu mereka. Sebagai contoh, topik pembelajaran pada hari tersebut berkaitan dengan alam sekitar. Jadi soalan pertama yang saya tanyakan kepada mereka, apakah isu yang terdapat dalam topik tersebut? Jadi pelbagai isu yang dikemukakan oleh murid, antaranya seperti banjir, penembagan hutan, masalah alam sekitar, pencemaran sungai dan sebagainya. Jadi secara tidak langsung saya telah mengukuhkan kemahiran berfikir aras tinggi murid berdasarkan topik tersebut. Seterusnya, murid akan berfikir bagaimana untuk menyelesaikan masalah berdasarkan isu tersebut sebagai contoh banjir. Murid akan berfikir bagaimana untuk menangani isu banjir tersebut. Jadi, secara tidak langsung murid akan berfikir pelbagai kaedah pelbagai instrumen dan juga inovasi yang boleh dilaksanakan untuk menangani isu tersebut. Seterusnya, setelah murid berfikir bagaimana untuk menyelesaikan masalah, mari kita lihat yang nombor tiga di mana murid akan bertindak, di mana murid akan menghasilkan projek, menghasilkan bahan-bahan, lakaran dan sebagainya untuk menunjukkan bahawa projek mereka ini mampu menyelesaikan isu yang telah mereka kemukakan pada langkah pertama. Jadi, secara tidak langsung kita telah membantu murid-murid untuk minat dalam subjek bahasa Melayu di mana mereka akan menghasilkan bahan-bahan maujud ha, di mana di situlah kita akan menilai kemahiran-kemahiran murid dalam bahasa Melayu contoh seperti tata bahasa aspek seni kemahiran membaca menulis dan bertutur akhir sekali yang keempat murid-murid akan berkongsi dalam sesi pembentangan, dalam media sosial dan sebagainya, dari situ kita dapat melahirkan empat C yang terkandung dalam uh, pelan pembangunan pendidikan Malaysia iaitu 2013 hingga 2025. Jadi pendekatan ini merupakan satu pendekatan yang terbaik yang, yang dapat digunakan oleh guru-guru dalam subjek Bahasa Melayu untuk mengukuhkan kefahaman murid-murid dalam subjek Bahasa Melayu. Seterusnya. Pendekatan ini banyak memberi impak kepada murid-murid. Yang pertama kita di, kita dapat lihat dari segi prestasi murid di mana prestasi murid kian meningkat dan ianya dapat dilihat dari segi pentaksiran bilik darjah di mana tahap penguasaan murid kian meningkat dalam kemahiran-kemahiran bahasa Melayu seperti kemahiran membaca, kemahiran menulis, mendengar dan bertutur, aspek seni dan juga tata bahasa. Jadi pendekatan ini sangat memberi impak kepada murid dari segi prestasi. Seterusnya, apabila murid minat dengan subjek Bahasa Melayu, secara tidak langsung kehadiran murid akan meningkat. Jadi, murid akan hari-hari datang ke sekolah untuk menuntut ilmu. Dan seterusnya, minat murid terhadap subjek Bahasa Melayu akan meningkat dan sama seperti minat murid dalam subjek sains dan juga matematik. Jadi, betapa seronoknya murid apabila melaksanakan projek dalam subjek Bahasa Melayu. Tuan-tuan dan puan-puan, pendekatan ini juga melatih murid untuk meningkatkan kemahiran berfikir aras tinggi murid. Kita sedia maklum, KEBA ini mengandungi enam aras. Jadi, dalam pendekatan ini, setiap aras dapat dinilai oleh guru-guru untuk membantu guru-guru mengasah kemahiran berfikir murid-murid. Dan yang paling penting, ini dapat dijadikan sebagai evidence untuk guru-guru memberi tahap penguasaan dalam PBD. Yang terakhir impak yang dapat kita lihat di mana kita telah melahirkan nilai-nilai murni dalam diri murid-murid yang terkandung dalam DSKP. Jadi secara tidak langsungnya pendekatan ini merangkumi keseluruhan DSKP dan juga elemen-elemen yang terkandung dalam standard 4. Sekarang ini mari kita lihat data keputusan PBD murid-murid. Saya bahagikan kepada dua. Yang pertama kemahiran mendengar dan bertutur dan seterusnya kemahiran menulis. Sebelum murid-murid melaksanakan pendekatan ini, kita dapat lihat kemahiran mendengar dan betul murid-murid hanyalah tahap minimum saja, iaitu tahap tiga. Di mana murid-murid tidak mahu bercakap, tidak mahu melontarkan idea kerana malu dan segan dan sebagainya. Jadi, setelah menggunakan pendekatan ini, murid-murid berani untuk tampil ke depan, berani menyatakan idea, berani memberi, memberi pendapat dan sebagainya. Jadi, secara tidak langsung, Kemahiran mendengar dan bertutur dapat ditingkatkan dan yang penting penguasaan murid-murid itu -murid dapat dilihat dengan jelas dan ini merupakan evidence atau bukti yang kukuh untuk guru-guru bentang suatu uh, penjaminan kualiti yang akan dilaksanakan di sekolah. Seterusnya kemahiran menulis. Sebelum saya melaksanakan pendekatan ini murid-murid kurang untuk menulis terutamanya dalam karangan dan juga cerita. Jadi apabila saya menggunakan pendekatan ini, murid-murid minat menulis. Kerana apa? Kerana mereka ingin berkongsi, ingin menceritakan inovasi, projek yang mereka hasilkan melalui penulisan dan melalui penulisan tersebut mereka akan berkongsi dalam pembentangan. Jadi secara holistiknya, pendekatan ini amat membantu guru-guru untuk melaksanakan PBD dan pendekatan ini juga merupakan amalan terbaik yang harus diteruskan oleh saya dan juga dikongsikan kepada guru-guru dalam negara ini. Seterusnya, saya akan berkongsi evidence bagaimana pendekatan ini berjaya dan terbukti boleh dilaksanakan oleh guru-guru yang mendengar perkongsian saya ini. Jadi yang pertama, saya akan menunjukkan video yang dihasilkan oleh Adi Azim di mana berdasarkan isu alam sekitar, Adi Azim ini telah mencipta satu penapis yang digelar sebagai penapis udara. Bahan-bahan yang digunakan oleh Adik Azim ini semuanya adalah bahan-bahan daripada kitar semula. Nama saya Muhammad Azim bin Ibrahim. Saya dari kelas 6 Bestari. Baru-baru ini saya telah mencipta satu alat yang bernama alat penapis udara. Tujuan saya membuat alat ini ialah pada zaman sekarang udara semakin kotor ini saya telah menceritakan alat ini kebaikan alat ini kepada manusia dan kita ialah Ah ha, ini merupakan projek yang dilaksanakan oleh murid-murid suatu PDPR untuk makluman suatu PDPR pendekatan ini merupakan satu pendekatan yang terbaik yang boleh dilaksanakan oleh guru-guru kerana menghantar tugasan merupakan satu benda yang sangat bosan pada waktu ini. Jadi, suatu di rumah kita perlu gunakan satu pendekatan yang terbaik iaitu problem based learning ataupun boleh menggunakan project based learning. Jadi menggunakan pendekatan ini saya rangkumkan semua dan saya berikan kepada murid dan secara tidak langsung murid-murid menggunakan pendekatan ini untuk menghasilkan projek. Berdasarkan projek tersebut, saya akan nilai mengikut kemahiran-kemahiran yang ada dalam bahasa Melayu. Akhir kata, telah masuklah sesi soal jawab. Jadi sekiranya Tuan-tuan dan perempuan ada soal jawab Boleh tulis dalam ruangan yang telah diberikan Sekian, terima kasih